Ramai yang minta resepi chutney, tapi hari ini chef nak ajar resepi chutney mangga muda. Pedas pula tu. Untuk resepi ni kita perlukan mangga muda lah. Kita potong-potong kecil-kecil sikit supaya senang nanti kita nak blend. Lepas tu kita nak tumis cili kashmiri ataupun cili gemuk dan juga cili kering biasa. Sebab cili kashmiri tu dia bagi warna yang cantik lah. Yang cili biasa tu dia pedas. Okay, lepas tu masukkan bawang kecil, halia, tumis-tumis-tumis sampai naik wangi macam tu. And then masukkan daun kari lah. Daun kari ni ada juga yang tak tumis, tapi saya lebih suka tumis lah. Lepas tu tumis sekali dengan kelapa parut. And then dah lebih kurang sebati apa semua, boleh masukkan sedikit garam dan juga serbuk kunyit. Kacau. Dah sebati, apa lagi? Transfer ke satu plate, biar dia sejuk dulu sebelum kita nak blend dia nanti. Sebenarnya resepi asal dulu kita gunakan batu giling untuk blend. So blend sekali dengan mangga, sedikit demi sedikit, sebab kita tak boleh blend semua sekali harum lah. Nanti susah kita nak apa tu, nak blend. Dah lah, food processor saya tu kecil-kecil, comel je kan. Okay, so tak boleh juga sekaligus nak blend. Okay, once kita dah blend tu, kalau rasa susah sangat nak blend, boleh tambah sedikit minyak. So kalau pakai batu giling tak payah. Okay, last kita sapu sedikit minyak kat tangan and then roll dia like a ball and then makanlah dengan nasi ke toast ke apa-apalah.